Kerajaan Malaysia pantau perkembangan penahanan 9 rakyat Malaysia dalam misi FFC dan TMTG. Mahfuz Omar cadang kerajaan anugerah pingat keberanian kepada sukarelawan GSF. Ketua Umno Sabah tegaskan PN tidak pernah tewas di peti undi. Warisan sasar menang 2/3 majoriti dalam PRN Sabah. Hanya 34 aduan diterima sejak pelaksanaan budi 95. Dan PN gesa kerajaan tubuh RCI siasat skandal pemalsuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Kerajaan Malaysia sedang memantau rapat perkembangan penahanan 9 rakyat Malaysia oleh rejim Zionis Israel dalam misi Freedom Flotilla Coalition FFC dan Thousand Madlins to Gaza TMTG, termasuk bersedia mengambil langkah sewajarnya melalui saluran diplomatik tertinggi. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata pihak Wisma Putra kini mengikuti rapat isu berkenaan serta bersiap sedia untuk bertindak sekiranya proses sama seperti yang dialami aktivis misi Global Sumut Flotilla berulang. Fahmi berkata kerajaan akan meneliti maklumat lanjut mengenai situasi itu daripada sumber rasmi dan perkembangan terkini dijangka diperoleh menjelang program kerajaan di Axiata Arena pada malam ini. Terbaru pada Rabu, 9 kapal bantuan kemanusiaan yang terlibat misi di bawah gabungan FFC x TMTG kini dilaporkan telah dipintas pasukan pertahanan Israel IDF ketika sedang menuju ke perairan zon merah. Perkara itu disahkan oleh Pusat Kawalan MyCare yang memaklumkan kapal Freedom Flotilla bagi misi berkenaan telah dipintas pada jam 10.50 pagi waktu Malaysia. Sementara itu, Naib Presiden Amanah Mahfuz Omar menyarankan kerajaan menganugerahkan pingat kebangsaan kepada semua sukarelawan Malaysia yang terlibat dalam misi Global Sumut Flotilla GSF ke Gaza baru-baru ini. Menurutnya, sukarelawan terbabit wajar menerima pengiktirafan rasmi negara kerana sanggup menghadapi risiko nyawa berdepan tentera Israel dalam misi kemanusiaan tanpa sebarang senjata atau jaminan keselamatan. Mereka bertindak atas keberanian moral dan nilai kemanusiaan, bukan untuk mencari nama atau ganjaran. Sebaliknya, demi membela nasib rakyat Palestin yang dizalimi. Mahfuz menegaskan pengiktirafan melalui penganugerahan pingat kebangsaan daripada Yang di-Pertuan Agong akan memberi makna besar, bukan hanya kepada sukarelawan tetapi kepada seluruh rakyat Malaysia yang mendukung perjuangan Palestin. Beliau berkata pengorbanan sukarelawan GSF secara langsung mengangkat imej Malaysia sebagai negara yang konsisten memperjuangkan keadilan dan kemanusiaan di peringkat antarabangsa. Tindakan mereka bukan sahaja menggugat kestabilan politik Sabah, malah mengkhianati mandat rakyat yang telah memilih BN sebagai parti majoriti melalui proses demokrasi yang sah. Demikian tegas Ketua Umno Sabah Bung bahawa Barisan Nasional BN Sabah tidak pernah tewas di peti undi akibat penolakan rakyat. Sebaliknya, tumbang disebabkan tindakan ahli Dewan Undangan Negeri Adun yang melompat parti selepas pilihan raya umum 2018. Katanya, sejarah jelas membuktikan bahawa kejatuhan kerajaan BN ketika itu bukanlah kehendak rakyat, tetapi akibat pengkhianatan beberapa adun yang tidak mahu berdiri bersama kerajaan pusat PN yang menjadi pembangkang ketika itu. Tambah Bung Mokhtar, episod hitam itu perlu menjadi pengajaran besar kepada rakyat Sabah agar tidak membiarkan masa depan negeri terus dicatur oleh politik lompat parti. Beliau turut menyifatkan keadaan semasa sebagai satu bentuk democratic fatigue, iaitu keletihan rakyat terhadap politik yang tidak berprinsip dan tidak konsisten.
Jelasnya lagi, kestabilan bukan lahir daripada slogan, sebaliknya berpunca daripada integriti kepimpinan dan kekuatan sistem yang kukuh. Warisan menyasarkan kemenangan 2/3 majoriti dalam pilihan raya negeri PRN Sabah ke-17 dengan menegaskan terus bergerak solo tanpa sebarang kerjasama politik bersama parti lain. Presidennya Muhammad Syafiee Abdal berkata, mandat besar daripada rakyat akan membolehkan keputusan yang lebih baik demi kepentingan negeri dan rakyat Sabah. Syafiee yang juga ahli Parlimen Sempurna menjelaskan bahawa warisan tidak akan mengulangi pendekatan bekerjasama dengan gabungan seperti Pakatan Harapan PH atau mana-mana blok politik lain. Tegas beliau, yang menentukan masa depan Sabah bukanlah sesebuah parti, sebaliknya rakyat Sabah sendiri. Syafiee menambah warisan sudah memuktamadkan calon-calon yang bakal dikemukakan di semua 73 kerusi pada PRN 17 dan ia akan diumumkan apabila tiba masanya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN menerusi timbalan menterinya Fuziah Saleh memaklumkan hanya 34 aduan diterima setakat ini sejak pelaksanaan subsidi petrol Budi Madani RON 95 Budi 95. Fuziah memberitahu Dewan Rakyat pagi tadi bahawa kebanyakan faktor gangguan adalah termasuk berkaitan sistem glitch, gangguan sementara serta sistem down tergendala. Dalam keadaan sistem down, pengguna boleh masuk ke dalam, pergi ke kaunter. Di kaunter disediakan sistem terminal SARA di mana sistem itu boleh terus untuk memeriksa kad pengenalan dan terus disambungkan ke sistem Kementerian Keuangan. Bagi kes gangguan sistem pula katanya, stesen minyak telah memulangkan semula perbezaan harga antara kadar subsidi dan harga pasaran kepada pengguna terjejas. Fuziah menjawab soalan Isam Isa BN Tampin yang bertanya sama ada sistem di stesen minyak benar-benar bermasalah atau isu itu hanya dimainkan pihak tertentu untuk menimbulkan rasa tidak puas hati. PN menggesa kerajaan menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat skandal pemalsuan dokumen pemain warisan oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM sebagaimana didedahkan dalam laporan penuh Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA semalam. Lapor Malaysia Kini, Ketua Whip PN Taqiyuddin Hassan menegaskan RCI tersebut perlu ditubuhkan bagi menyiasat semua pihak yang terlibat dalam penyediaan dan pengesahan dokumen palsu berkenaan, termasuk Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Katanya, KDN dan Kementerian Belia dan Sukan juga amatlah perlu meneliti sebarang kecenderungan wujud unsur rasuah, salah guna kuasa atau campur tangan politik. Tegas Taqiyuddin, siasatan yang telus menjadi lebih mendesak apabila FAM sendiri dalam kenyataannya bertarikh 11 Jun lalu berterima kasih kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam hal dokumentasi terbabit. Dalam alasan penghakiman terhadap hukuman ke atas Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan 7 pemain berkenaan, FIFA mendapati bahawa datuk atau nenek pemain-pemain itu bukan berasal dari Malaysia seperti yang didakwa Badan Induk Bola Sepak itu. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.